Desi, Nenek, Nenek, Nenek. Tunggu. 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 Sing brusit. Telon. Sini Lulu. Lulu. Nyapa? Nyapa napa? Nyapa? Napa lan? Hmm. Hmm.
lipik. Lipik lipik. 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 Pulang ya, Bu. Nah. Mbak. Lu. Lu. Lulu. Kak udah nabisan, jelemam. Jelemam mbak. Tik. Hipik. Pik, janda embong pik, tambah gulung-gulung kayak ngono. Ya lemah tong. Pik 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 mantap kurang belum tengah embong mana mana dah pik. Mana? Nak sepeda, nak sepeda ipik. Yo. Pio. Le pio. Pio. Pik pik. Nana. Lulu. Lulu. Nana dok. Ketabrak sepeda kayak mamamu. Mama cemeng. Ya mama cemeng ke Rene. Pik. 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 Ditambah Rono. Thank you.